Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, Seberang Perai. Dan sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi sekali lagi, selamat menyertai lagi satu bahagian bahasa Inggris di mana kita akan didedahkan, kalian akan didedahkan kepada kata kerja verb dengan phrasal verb, kata kerja frasa. Jadi biasanya frasa itu 2, 3, 4, 5 patah perkataan ataupun mungkin 5 patah perkataan. Tetapi frasa itu sendiri mempunyai makna atau erti yang tertentu. Okey, sebab itu banyak kali kita lihat pelajar-pelajar kah, siapa-siapakah, rencana mereka, report mereka. Tapi saya lebih miring kepada pelajar sekolah, di mana apabila mereka menulis karangan, mereka membuat banyak kesalahan. Dan apabila mendapat kertas peperiksaan balik, dilihat semua ada garisan merah. Dan satu di antara kesalahan yang dibuat oleh pelajar-pelajar atau pengambil peperiksaan, calon-calon peperiksaan ialah mereka sendiri menambahkan kata hubung. Contohnya with, on, in, under, over, by, for, from. Sendiri tambah. Waktu dia tambah, perkataan itu tukar erti. Contohnya ini, bear with. Sebenarnya bear dan bear with tidak sama. Tidak sama. Sebab bear sendiri mempunyai erti yang tertentu. Di sini bear saya beri kamu 3 erti. 2 erti yang berlainan. Okey? Dan fungsi. Fungsi bear ini sebagai verb. Tetapi bear itu juga adalah noun. So, bear itu bukan setakat verb sahaja. Bear juga bermaksud mengambil fungsi sebagai noun, kata nama. Kemudian bear with lain erti lagi. Okey, so hari ini saya akan mengajar kalian tentang perbezaan bear dan bear with. Okey? Tapi sebelum itu, izinkan saya untuk memberi kalian perkembangan, untuk memberitahu, maklumkan kepada kalian tentang perkembangan yang terbaru. Yang pertama, sebagaimana kita sedia maklum, saya telah siap buku saya, Dr. Lee's Method Grammar Level 2. Sudah siap. Buku ini ditulis dalam dua bahasa, bahasa Melayu dan bahasa Inggris, bahagian penerangan, bahagian nota-nota. Jikalau kamu ingin memajukan sendiri, maka bolehlah baca nota-nota, kemudian saya buat dalam 2 bahasa. Jadi senang untuk setengah-setengah orang yang ingin penerangan dibuat dalam bahasa Melayu. Dan ini juga penerangan saya, penjelasan saya. Mengapa level 2 ini mengambil masa begitu lama? Sebab ianya ditulis dalam 2 bahasa. Sedangkan buku pertama, level 1. Level 1 ini ditulis dalam 1 bahasa, Inggris sahaja, totally English. Jadi ini lebih cepat. Kemudian level 2 ada tambah 2 bab. Sebab itu memanglah mengambil masa, tetapi saya rasa tidak apa juga buat dalam 2 bahasa demi subscriber saya yang meminta. Sebenarnya penulisan dalam 2 bahasa ini adalah permintaan daripada subscriber YouTube saya, daripada pembeli, bakal pembeli
atau peminat-peminat. Okey, so saya rasa okey. Hanya masa yang diluangkan itu adalah ada lebih panjang sedikit, tetapi tidak apa, sebab buku itu pun sudah siap. Okey, ya. So buku ini sudah dihantar ke kilang pencetak sejak 13 hari bulan Disember. Hari ini pun sudah 15 hari bulan Disember. Jadi sudah dihantar 2 hari. So apa yang mereka akan buat ialah mencetak sebuah, kemudian mereka akan hantar ke pejabat saya untuk saya memeriksa sekali lagi sama ada semuanya dibuat dengan baik. Lepas itu apabila saya memberi go ahead, mereka akan terus mencetak. Okey, so jikalau kamu mempunyai berminat untuk membeli level 2, okey, sila WhatsApp kepada saya. Jikalau kamu belum WhatsApp lah, jikalau kamu belum pernah menghubungi saya, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey, WhatsApp kepada saya, beritahu saya bahawa kamu ingin membeli buku level 2. Okey, dan saya akan catat. Kemudian ini untuk tahun 2022, kursus baru yang akan dilancarkan pada 17 hari bulan Januari tahun 2022 dan 18 hari bulan Januari tahun 2022. Dua kelas yang berlainan. Kelas yang pertama, saya fokus kepada pemahaman vocabulary, grammar, panjangkan ayat, struktur semula ayat, struktur ayat dan sebagainya. Dan ia akan diadakan pada setiap hari Isnin malam pukul 8 hingga 9.15 malam. Dan kelas yang kedua, kelas percakapan bahasa Inggris tahap permulaan untuk orang yang belum pandai. Boleh, saya rasa langsung tidak pandai pun okey, sebab ini tahap permulaan. Kita gunakan bahasa Melayu dalam kelas untuk belajar bahasa Inggris. Jadi maksudnya kalau bahasa Melayu cakap begini, English bagaimana cakap. Jadi kita belajar step by step begitu. Okey, sama ada kamu ingin belajar bagaimana bertanya, bagaimana menjawab. Jadi kita gunakan bahasa Melayu dan kita kalau bahasa Inggris, bahasa Melayu cakap begini, English bagaimana cakap. Saya akan beritahu, saya akan memberi cadangan bagaimana menjawab atau bertanya. Dan kamu belajarlah dari sana. So ini tahap permulaan. Sama juga, jikalau kamu ingin menyertai kursus saya, belajar dengan saya, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Itu sahaja. Sekarang saya ke sini. Verbs and phrasal verbs. Pertama sekali, bear. Ini bukan baca beer. Saya pernah mendengar ada orang yang sebut beer. Beer itu seperti sejenis arak. Carlsberg itu beer. Selalu kita dengar Tiger beer. So, yang beer itu sejenis arak, minuman keras. Tetapi ini beer. Ini bukan beer. Saya tidak tahu lah, tapi saya pernah dengar dan kerap juga. So, kelas sila sebut dengan betul. Ini bear. Langsung tidak berkenaan dengan beer. Okay? So, bear, erti yang pertama ialah endure. Endure maksudnya menahan. Menahan kesakitan, menahan perasaan, okay, sedih. I cannot bear to leave my family. Okay, so di sini saya beri kita satu contoh, bear the pain, menahan kesakitan. Hari ini saya bina satu ayat untuk menunjukkan kalian. So contoh, saya beri nama kepada seseorang yang bernama Taha. Contohnya, so Taha mempunyai hat, bag itu teruk.
gigi sakit, toothache. So dia mempunyai kesakitan gigi. So dia tidak tahan kesakitannya. And he tidak dapat could not masa lalu. Sebab had kan, could not. Barulah saya bawa perkataan ini, bear. Bear berarti menahan. Bear the pain, menahan kesakitan. Oleh itu, so dia pergi, he went, untuk berjumpa si seorang dokter gigi. Beginilah. So di sini bear maksudnya menahan, endure. Artinya dalam bahasa Inggris. Yang kedua, bear, produce. Orang, binatang, benda. Oke, produce maksudnya menghasilkan. So saya beri satu contoh. Contohnya saya cakap banyak pokok, many trees. Saya boleh cakap produce, tetapi saya boleh cakap bear juga. Bear macam melahirkan. Bear, produce, buah-buahan. Mungkin saya bermula dengan flowers. And buah-buahan, fruits. So di sini bear melahirkan, menghasilkan, produce. Okay? So permulaan saya gunakan pokok. Dan saya juga boleh gunakan binatang. Contoh, banyak binatang, many animals. Melahirkan, bear. Anak-anak, dia young. Young itu anak-anak. Yang bermaksud muda. Tetapi yang juga bermaksud anak. Anak untuk binatang. Yang in spring. Spring itu musim bunga. Bear. So di sini bear maksudnya melahirkan ataupun menghasilkan, sama ada binatang ataupun pokok-pokok. Oke? Dan lagi satu maksud untuk bear, penggunaan bear di sini sebagai kata nama noun. Di sini bear kita tahu lah, beruang. So saya buat satu ayat yang senang, yang simple sentence, bear. A bear, seekor beruang, is a binatang liar, a wild animal. Senang. Okay. A bear is a wild animal. Jangan sebut bear. Bear with, maksudnya tolerate. Di sini maksudnya menahan juga, tetapi lebih miring kepada sabar. Kadang-kadang semasa kita mengadakan kuliah atau semasa kita mengajar, kita lihat ada sesetengah orang yang memang sudah berasa tidak sabar, ingin pulang, atau sudah lapar, ingin keluar makan. Sudah lama duduk di sana, kasihan. Jadi mungkin sebagai seorang pensyarah saya akan cakap begini,
Young men and young ladies, please bear with me. Tolong sabarlah, tahan sedikit. I need 5 more minutes. So please bear with me. Bear with me maksudnya tahan sedikit lah, sabarlah, sabar tahan. That is called bear with. Okay? So saya buat satu ayat yang senang. Saya berharap, I hope. Kamu akan, you will. Kemudianlah dua perkataan ini bear with. Bear with me. Maksudnya tahanlah. Maksudnya sabar tahan. And biar saya, and let me menjelaskan, explain. Okay, itu saja. Okay, so ingat, saya buat satu kali lagi, saya mengulangi. Bear dan bukan bear. Bear bererti nombor 1, menahan kesakitan. Contoh saya, Taha had a bad tooth. Gigi sakit, and tak boleh tahan, and he could not bear the pain. Tidak tahan kesakitan, so he went to see a dentist. Bear yang kedua, produce, menghasilkan, mengeluarkan, melahirkan. So many trees bear flowers and fruits. Many animals bear their young. Ingat, young itu muda, tidak tua. Tapi young itu bermaksud anak juga. In spring itu musim bunga. Bear juga digunakan sebagai kata namaan binatang, beruang. So simple sentence, a bear is a wild animal. Dan akhir sekali, bear with. Biasanya kita gunakan bear with maksudnya sila, menahan dan sabar. Dia membawa maksud sabar kalau dari segi bahasa Melayu. Sabarlah. So I hope you will bear with me and let me explain. Okay, jadi sabar menahan. Lebih miring kepada begitulah. Lebih tepat. Okay, so setakat ini sahaja. Saya berharap kamu suka akan kelas saya pada sesi ini. Dan jangan lupa untuk like, share dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di video-video yang akan datang. Salam hormat dan selamat tinggal.